Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM berjaya menggagalkan cubaan menyeludup keluar sarang burung yang telah diproses bernilai 2.108 juta ringgit di lapangan terbang antarabangsa Kuching LTAK 2 hari lepas. Pengarah Kastam Sarawak Datuk Sharifah Halimah Tuanku Taha berkata, hasil kolaborasi cawangan operasi darat Ibu Pejabat Kastam Kuching bersama unit khas pemeriksaan penumpang LTAK telah menahan 8 kotak consignment di pusat outbound loading bay cargo. Pemeriksaan lanjut dilakukan menggunakan mesin pengimbas ke atas 8 bagasi penumpang tersebut melalui penerbangan AirAsia AK9237 dan Malindo Air OD7605 yang menuju ke Kuala Lumpur dan transit menuju ke Hong Kong. Hasil pemeriksaan rapi ke atas bagasi penumpang, pasukan menjumpai sebanyak 8 karton bersamaan dengan 210.8 kilogram sarang burung yang telah diproses. Kesemua barang disita untuk siasatan lanjut, nilai rampasan 2.108 juta ringgit. Sharifah Halimah berkata siasatan lanjut mendapati barangan tersebut tidak mempunyai dokumen borang Kastam 2 K2 permit Jabatan Veterinari Sarawak dan surat levi daripada Jabatan Perhutanan Hidupan Liar dilindungi. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-A Akta Kastam 1967 yang memperuntukkan denda tidak kurang 10 kali ganda amount duty kastam atau RM100,000 atau denda tidak melebihi 20 kali ganda nilai amount duty kastam atau RM500,000 mengikut mana-mana amount yang lebih besar atau penjara tidak kurang 6 bulan dan lebih 5 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan.